daging. Eh, kambing, kambing, kambing. Komen di kelas, komen di kelas. Sedap lah. Sedap lah. Sedap. Nampak, nampak berminyak kan? Sebenarnya minyak daripada kambing saja. Daripada kambing. Yes. Eh? Minyak daripada kambing. Memang tak ada tumis eh? Tak ada. Tumis. Minyak daripada kambing tu ya. Dia makanan diet. Jangan takut. Makan ikut cara Sultan Samad. Makan maintain. Nasi lembut. Oh, nasi lembut dia punya kambing pun sedap. Thank you, thank you. Ini ikhlas oh. Okay. Nasi lembut. Ini memang pasti sedap. Terlalu sedap ni kata kan. Ini orang kata makan diet eh. Betul. Makanan diet, makanan sehat. Kalau makanan tak sihat tadi pun minyak pun boleh makan. Tapi kena lah dengan cara workout pula kan. Cardio sikit, kasi pump, bagi burn calorie boleh. Ada cara. Sebab. Ini tu. Okey. Sebab. Terus ni. Kita kongsi. Sedap. Sedap. Okey. Masalah, abang cakap masalah tea je. Masalah tea. Guru punya. Wah, kasih buang angin lah. Kasih buang angin. Hilang masalah angin.